Mat, mari kita sambung. Lama tak buat konten. Ya. Aku nak gerimbal. Nak poting ni sikit. Lepas tu pasang sebab nak upgrade spek. Ha, nak upgrade spek. Stay tuned, Mat. Mat, ni sekarang nak pasang dia punya ni. Ni dia punya barang. Pada Ipro piston. Tu piston dome, bukan semi dome, piston dome pak. Ini barang head, pasang spring pak ya. CMS tu spring clutch, cam, bearing cam dengan cam dalam ni. So stay tune, mate. 6.5 hours later. Dah settle. So sekarang aku nak buka ni, masuk blok baru. So so cam, so siap lah. Besok nak ride ni, Mat. So stay tune lah. Okay, sekarang blok dah pasang tu dia. Piston dome agak tinggi dalam 3mm. Okay, so cun-cun tinggal head. Head ni nak kena buka sikit dalam tu. Nampak dia punya tengkuk ni. Lepas sini sini sikit. So aku pasang balik. Ha, so stay tune, Mat. Dah cun-cun, Mat. Sekarang kita pasang cam ESR2, Mat. Semua cun-cun cun espada. So dah pasang, pasang carburetor, spring clutch. So stay tune. Dengan kita try pusing, tengok belaga tak belaga dia punya ni. Marking, marking, marking. Eh, mana marking? Marking am. Marking am. Tengok belaga tak belaga. Buff dengan piston. Biasa lah. Ngam. So pasang carburetor. Haa ni, tukar minyak hitam. Sekarang kita start. Duduk tak duduk. Bos koyak. Mana? Okay, tadi dalam depan. Ah, koyak. Aduh, tak boleh start. Kena sambung. Okay, cun-cun, coolant dah masuk. Sekarang clutch. Cantik baik, cantik baik. Buka bala video. Apa? Tak pernah ni, jangan kacau. Bok, baru. Kita pun borang lah. Ada lah dalam 60 biji. Senang. Ha. Dia cakap, eh, grow lama tak ada, boleh left lah. Tapi nanti left lah. Kita ada update aku. Ha? Eh, itu grup rahsia. Biasa grup Twitter. Aku dah update Twitter. Menur lah Twitter. Baspek baru. Ha. Memang zaman nama dia dah rentau. Tahun 2010 balik masih kerja. Ni origin dia ada kecil. Ha? Ada tebal. Ha. Upah ha? Ni nipis. Sekarang kita masuk semua tebal. Ni. Tak easy ni. Nipis tebal. Celup je. Tak kuat je. Supaya tak terbakar. Ye, sebab minyak sini susah naik. Ya, besi. Hey. Eh? Cun-cun. Iya tu.
Sekarang ini dia spring tu baki. Ha, dia panjang. Ngam, tengok start. Tadi tak boleh start. Kita tukar clutch. Ha? Pakai kaki kot. Tak boleh pakai tu kot. Two thousand years later. Tak hidup kan? Masuk benda? Masuk. Ah, tak hidup. Minyak masuk eh. Minyak skill pun ada. Ha. Betul. Kedai minyak. Minyak kampung. Dah biasa. Minyak kampung kan? Minyak RM2. Timing tak ada.